Di atas pentas bagi sebuah acara yang boleh dikatakan sebuah kejutan untuk majlis iftar pada malam ini. Saya mohon Kapten Suhaimi, setiausaha kerja untuk mengiringi tun. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat berhormat, Tun Dr. Mahathir Mohamad hari ini sebenarnya petang ini akan menyampaikan kad keahlian kepada seorang lagi ahli baru Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Berikan tepukan untuk Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Raiz bin Yatim.